Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi Malaysia. Teguh kita menang bersama. Kita makin menghampiri kejayaan itu. Saya Tan Azras. Dan saya Syarika Isab. Bismillahirrahmanirrahim. Anda sedang menyaksikan kami pastinya di saluran Berita RTM MyFreeview 123, TV1. Juga boleh saksikan kami melalui aplikasi RTM Klik dan juga selamat pagi kepada rakan-rakan Facebook kita di Selamat Pagi Malaysia, Nadi Seri Pagi. Ya, seperti biasa, kita mulakan dengan carta ini. Carta yang sering kali kita paparkan setiap hari. Ya. Angkanya lebih kurang berlingga di antara 5,000, 4,000. Naik turun, naik turun. Naik turun. Tapi kes tempatan lebih kurang 5,056 kes baru. Namun kalau kita pandang di sebelah situ, angka kematian semakin berkurangan 70. Brought in date 15. Jadi ini masih satu kerisauan. Tetapi jumlah yang sembuh juga meningkat 5,372. Dan daripada yang merupakan kes aktif, 77% sedang dikuarantin di rumah pada ketika ini. Jadi ia satu kebiasaan kalau sudah disahkan positif, kuarantin di rumah. Nampaknya kadar kepatuhan kepada SOP-SOP adalah tinggi di kalangan rakyat Malaysia. Walaupun ada segelintir yang mungkin terlalu yakin lah, terlalu yakin dengan vaksin sampai buka mask di tempat awam. Ya, walaupun telah lengkap di vaksin dua dos, lepas tu ada juga mungkin mendapatkan dos booster ataupun menggalak. Tetapi anda kena berhati-hati kerana varian-varian ini, sekarang kita masih tahu bahasa varian Delta, tetapi kebarangkalian untuk varian lain untuk muncul selepas ini mungkin ada. Jadi pastikan anda sentiasa mematuhi SOP dan juga kit ujian kendiri sekarang ini boleh didapati bukan sahaja di farmasi tetapi juga di pasaraya-pasaraya yang terpilih dengan harga. Ada yang menjual RM19.90, ada juga yang telah pula menjual serendah RM6.90 sebenarnya. Tapi bukan semula. Jadi pastikan anda sentiasa juga menyokong PICK. Masih lagi berjalan seperti biasa dan sekarang ini kita telah menjalankan untuk fasa dos penggalak ataupun dos booster. Dan kalau kita boleh lihat di sini setakat semalam bagi dewasa, jumlah lengkap di vaksinasi ialah sebanyak 95.7%. Ini satu jumlah yang sangat membanggakan sebenarnya. Dan tentang kepatuhan kepada SOP dan pemakaian pelitup muka, jangan jadi seperti Karen. Nama sebenar Karen, Karen. Jangan jadi seperti Karen. Kalau nak viral tu lain cerita. Tapi kalau anda berada di Malaysia, anda kenalah patuhi segala SOP dan juga undang-undang yang telah termaktub di negara ini. Hormatilah undang-undang. Right. When it comes to SOPs, all I gotta say is ain't no thing my baby, it don't matter if you're black or white, you still got a patuh SOP. Nampak kita memandang anda. Apapun, selain daripada COVID-19, ini juga menjadi tumpuan sebenarnya kerana bermula hari ini sehingga dijangkakan Mac 2022 kita akan mengalami monsun timur laut. Jadi fenomena air pasang di empat daerah di Selangor dijangka terkesan. Kalau di Kelang pula sebanyak 11 kawasan berisiko banjir ketika fenomena ini akan berlaku. Jadi kita nak harapkan kepada anda semua sentiasa berhati-hati kerana selalunya hujan di waktu petang. Jadi pastikan mengurangkan aktiviti di waktu petang, duduk sahaja di rumah demi keselamatan anda. Bila kita bercakap mengenai keselamatan, ini antara kawasan-kawasan yang dijangkakan berisiko tinggi seperti di Kuala Muda, Bagan Datuk, Kuala Langat, Kelang, Sabah Bernam, Batu Pahat dan juga Pontian. Anda boleh terus dapatkan maklumat terkini sebenarnya melalui pautan Met Malaysia dan juga di portal MKN. Siaga bencana banjir smart akan ditugaskan untuk membuat rondaan di kawasan yang berisiko banjir dengan menggunakan kelengkapan canggih yang dimiliki oleh pasukan ini. Sudah pasti kita merasa lebih selamat dengan pasukan smart yang sentiasa bertugas untuk menjaga keselamatan kita di kala bencana. Okey, ini satu berita yang sebenarnya menggemparkan seluruh rakyat Malaysia. Okey, kes kematian pegawai Kadet Laut Universiti Pertahanan Nasional Malaysia UPNM Zulfarhan Osman Zulkarnain ini semalam apabila telah pun diputuskan enam penuntut universiti berkenaan didapati bersalah kerana mencederakan Zulfarhan tanpa niat membunuh 4 tahun yang lepas. Jadi mereka ini disabitkan dengan kesalahan mengikut Seksyen 304 Kurungan A Kanun Keseksaan yang memperuntukkan
hukuman penjara sehingga 30 tahun dan juga boleh dikenakan denda. Sebenarnya kata kuncinya di sini ialah apabila kita berada dalam keadaan marah, kawal diri. Bukan semua benda perlu kita berperang. Choose your war. Yeah. Okay? Bukan semua perlu kita hadap konfrontasi. Jika berlaku provokasi, tenangkan diri anda. Selalu kita beritahu kepada anda kesihatan mental. Ini juga termasuk dalam kesihatan mental dan juga masalah buli yang semakin berpeluasa terutama di kalangan remaja. Ya, baik, kepada anda yang telah mengikuti pembentangan belanjawan, sudah pasti anda sedia maklum tentang peruntukan-peruntukan untuk mengelakkan daripada kita terus meminggirkan mereka yang memerlukan bantuan keuangan dan bantuan sara hidup. Dan bantuan keluarga Malaysia telah pun disasarkan ke arah itu. Namun pada skala global, bagaimana agaknya cara untuk mengurangkan jumlah kemiskinan di kalangan negara-negara dunia yang bergelut dengan kemiskinan saban tahun? Yeah. Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu berkata bahawa sekiranya bilioner sedunia boleh menghulurkan bantuan yang lebih, maka ia akan terjadi sekurang-kurangnya 2% mereka kata daripada setiap bilioner boleh membantu. Jadi seorang daripada bilioner ini, Elon Musk, telah bersetuju akan menyumbang 6 bilion untuk melawan kadar kemiskinan di seluruh dunia dengan satu syarat sahaja. Satu syaratnya ialah beliau ingin pastikan bahawa kesemua perbelanjaan itu diterbitkan secara online dan diberitahu kepada umum tentang bagaimana perbelanjaan ini dijalankan. Jadi kesemua ini adalah suatu yang agak menggemparkan juga. Elon Musk mempunyai nilai $300 bilion. Ya. Yeah. Iaitu nilai belanjawan kita kali 4.41. Betul. Dalam dolar kan? Betul. Jadi Elon Musk telah pun bersetuju 6 bilion saya sumbangkan, tapi anda kena tunjuk macam mana perbelanjaannya. Kerana Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, kita tahu mereka pun ada C-level yang selalu berbelanja, duduk di hotel mewah dan sebagainya. Betul. Jadi semua ini boleh dikurangkan. Dan kalau mereka tidak berbuat demikian, agaknya berapa yang boleh dijimatkan oleh PBB ini? Betul. Itu sebenarnya kata kunci ialah seperti report card. Bukan sahaja elemen sebenarnya, tetapi bila kita bercakap mengenai bajet juga, itu sebenarnya yang kita harapkan. Di manakah hala tuju dan juga perginya duit-duit ataupun peruntukan itu? Itu yang kita ingin tahu. Kita bercakap mengenai bajet 2022, tetapi apa sebenarnya terjadi pada bajet 2021? Sama konsepnya seperti mana yang diminta oleh Elon Musk ini. Jadi memaksud ketelusan, integriti itu yang ditekankan. Ya, jadi cabarannya diletakkan oleh Dr. David Eli. Dia berkata 2% daripada Elon Musk punya nilai adalah bersamaan dengan jumlah yang diperlukan untuk membantu mengelakkan kadar kemiskinan dan juga kelaparan di seluruh dunia. Elon Musk menjawab, kalau anda boleh nyatakan dengan jelas bagaimana 6 bilion ini akan digunakan, saya akan jual saham Tesla sekarang dan saya akan menyumbang 6 bilion kepada PBB. $300 bilion. Kalau saya dapat 0.001% pun tak apa, Terence. Okey dah. Kita berehat seketika dan kita kira duit. Kita kembali bersama dengan anda selepas ini dalam Sabah Pagi Malaysia. Jangan ke mana-mana.